Ambil jump lagi. Boleh lagi ya? Tak boleh. Dah nak keras. Jump dah nak keras. Tak tendang. Salah saiz semua. Haa, ni 1.75. Dia tak kena, tak ada bagi gear tepi. Tak bagi gear. Jump dah nak keras ni. Aku balik naik Sima, sampai rumah mandi-mandi sikit, datang Ana naik motor. Ah tu Grab dah ada dah tu, dah standby dah Grab Estima putih kita. Keluar dah.